Assalamu alaikum. Apa khabar semua? Mana ada penonton? Minta sihat belako. Ramai-ramai kita beribu pakak bersukoria. Lepas tanah jagung ini kita tak jumpa di tambo putih terung. Kamu benih ubi makan ni orang kampung jaga hok kena beli celo putih terung sayur batik ladi. Hahaha, apa kena? Apa kena? Lepas tanah jagung ini kita tak jumpa di tambo putih terung. Kamu benih ubi makan ni orang kampung jaga hok kena beli celo putih terung sayur batik ladi. Orang tua dulu naik bukit tebah hutan, tanah dokon tanah duku tanah lasak tanah negeri boleh tahu kanok cucu pakak bagi sikit sore. Kamu sepuju aku sepuju, hari ni kita boleh makan. Oh ho ho jatuh ke kita ni turut model baru. Lepas tanah jagung ni kita tak jauh padi tabur putih terung. Kamu benih ubi makan ni orang kampung jari hok kena beli celur putih terung sayur batik ladi.